槟城乔治市今天突然遭遇一场猛烈风暴袭击，牛乳鹅其中一个祖屋区受灾最严重，屋顶被掀飞，飞散的碎片击中了楼下的车辆和住家，至少11辆轿车受损，6户家庭受影响，所幸没有人受伤。不过，突如其来的狂风暴雨让居民惊魂未定。 槟城今天大约凌晨4点，突然刮起狂风，夹带暴雨来袭，导致牛乳鹅敦沙顿花园的祖屋屋顶被掀翻，6户住家受影响，至少有11辆轿车被飞散的碎片压毁，所幸没有造成人员伤亡。25岁的居民穆哈默伊扎菲透露，他是被强烈的风声吵醒，随后就看到狂风掀起屋顶的瞬间，吓得他当下只敢留在家中静观其变。 Saya duduk dalam rumah, saya tak boleh nak keluar tu, saya memang takut baju saya semua habis. Kat luar saya tak berani nak kutip lah sebab angin terlampau kuat sangat. Memang saya nampak ria angin tu, memang main betul beliung. 另一位住户祖利亚尼表示，他和家人是因为闭路电视系统响起警报而被吵醒，但他们一步都不敢离开住家，直到1个小时后，情况稍微平静了，才出门查看。 Rosak bumbung habis semua lampu belakang semua rosak. Lepas tu kereta ni pun bercalak. 2 biji kereta, 1 biji motor. Bumbung tu jatuh dia bunyi bising tau. Habis tu kita tengok dia jatuh. Tengok kat CCTV semua ada. Sebab ada CCTV kan. Tu yang kita boleh tengok balik, record balik 另外，住在2楼的一名华裔七旬老翁 Daisy 又指出，家中客厅突然传来木头撞击的巨大声响，让他瞬间惊醒。 Lebih kurang 5 lebih. 5 lebih semua jatuh habis lah. Ada dengar bunyi? Dengar pompa kayu masuk rumah lagi. Kayu masuk kat rumah. Dulu nampak, aduh. Nasib baik orang tak tidur bawah, tidur kalau mampu. 直到早上8点，居民才陆陆续续检查受损的财物。冰岛市政厅委员罗哈伊扎也到场视察。 他表示，这个地区以前也曾经历风暴，但这是有史以来最严重的一次。当局也证实没有树木倒塌，目前清理工作也正在进行，避免造成道路堵塞。